Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali. Pada episod kali ini, kita ke Kampung Baru Kuala Lumpur bersantai dan bersilaturahmi bersama dengan sebahagian daripada anak-anak dan keluarga seniman seniwati legenda filem Melayu klasik. Bertempat di restoran Nasi Padang Kampung Baru, diadakan majlis makan tengahari dan sesi berbual mesra antara tetamu yang hadir sambil menikmati makanan yang disediakan. Turut hadir di majlis tersebut ialah anak seniwati Mariani Ismail, iaitu Nazran H.M. Rohaizat dan Syasha Hamid. Hadir sama tetamu istimewa isteri kepada seniman Kuswarinata Puan Kamariah Muhammad Sain. Juga tidak ketinggalan cucu kepada seniman Datuk Ahmad Mahmud, iaitu Puan Alita Aris, dan anak kepada seniman Datuk Mustafa Ma'ruf, iaitu Puan Suslina Mustafa. Tetamu lain termasuk Nik Jasmine Hugh, salah seorang penulis skrip dan pengkaji biografi Saloma. Majlis juga diserikan dengan kehadiran anak angkat kepada biduanita Datuk Syarifah Aini, iaitu Fazli Marantika, dan juga tetamu lain seperti Wafa TV, Helmi Mokhtar dan Solmi Ahmad Sofi. Okey, sampai di sini saja. Terima kasih kerana sudi menonton dan jangan lupa hiasi peribadi anda dengan kebaikan. Jumpa lagi di lain episod. Bye-bye. Family artis-artis legenda. Wafa TV terbaik.